Terutamanya sekali saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada pengurusi dan juga jawatan kuasa JKKR kerana membenarkan kita menggunakan dataran ini. Terima kasih banyak. Hadirin sekalian, kita sudah masuk pilihan raya dan ini adalah uh, musim untuk kita berkempen. Dan hari ini saya berasa sangat gembira dapat berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hadirin sekalian, Pagi ini kita pergi penambahan calon. Tanjung Malim tiba-tiba jadi meriah. Enam penjuru. Enam penjuru saya pun tak tahulah. Saya sendiri pun tak ingat semua enam nama itu. Saya hanya ingat Canglikang saja. Hadirin sekian. Kali ini pilihan raya kali ini. Kita jangan macam pilihan raya dulu-dulu. Pilihan raya kali ini bukan lagi pasal parti politik bukan lagi pasal calon kali, kali ini dia pilihan raya kali ini adalah mengenai kita diri sendiri mengenai kamu mengenai saya mengenai rakyat hadirin sekalian kali ini kita jangan fikir tentang parti lah sama ada MCA kalah ke PH menang ke itu kita jangan kisah itu tak apa. Yang penting kita nak pilih siapa. Yang penting kita nak pilih kerajaan macam mana. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa kali ini pilihan raya kita kena pilih kerajaan ataupun orang yang boleh menjaga rakyat jelata. Yang boleh menjaga kita, yang boleh menjaga anak-anak kita. Sebab setiap kali pilihan raya kita pergi undi, kita akan tentukan hala tuju negara kita untuk lima tahun. Dan tuan-tuan dan puan-puan, kali ini bila 19 hari bulan kita pergi undi, dia akan tentukan hala tuju negara dan juga nasib kita. Saya nak tanya, kalau kita pilih orang yang sama kerajaan dulu, PNBN, adakah apa yang kita nak itu dapat dicapai? Saya bagi contoh. Di Waka Feoda memang ada banyak masalah. Banyak masalah. Generasi kedua Feoda ada 12 tuntutan. Saya akan mengulas itu dalam sidang media bersama dengan uh, Ustaz Syahid pada hari istin. Hari ini saya tak sentuh tu. Tetapi ada 12 tuntutan maksudnya ada banyak masalah yang kita nak selesaikan. Saya nak tanya hadirin sekalian Kalau kita pilih Orang yang sudah Memerintah kita lebih daripada 60 tahun Kita punya dasar Dia punya dasar akan sama atau tidak Kita punya hasrat Dapat dicapai atau tidak Mesti tidak Sebab itu adalah dasar mereka Dan dasar itu sudah mereka laksanakan Lebih daripada 60 tahun Bagaimana kita nak gambarkan kita beri undi kepada orang yang lama tapi dapat dasar yang baru. Tak masuk akal. Yang kedua hadirin sekalian, kita pilih kerajaan sama kita kena fikir sama ada orang ini ataupun parti ini dia boleh menyelesaikan masalah kita ke tidak. Kita pilih kerajaan dulu. Kalau kita pilih kerajaan dulu kita punya masalah harga minyak masak Naik mendadak Dia boleh selesaikan ke tidak? Kita pilih kerajaan dulu Kita punya harga ayam naik mendadak Dia boleh selesaikan ke tidak? Kita pilih kerajaan dulu Kita punya telur pun tak ada Dia boleh selesaikan ke tidak? Tak boleh Sebab... Mereka lah yang kerajaan untuk 3-4 tahun yang lalu Dan mereka lah kerajaan untuk 60 tahun yang lalu Hadirin sekalian, kalau kita nak dasar baru Kalau kita nak orang yang dapat menjaga kebajikan kita Kalau kita nak orang yang dapat fikir dasar yang boleh membawa manfaat kepada rakyat Kita harus pilih orang Kita harus pilih kerajaan yang baru Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita boleh fikir macam itu, saya yakin pada 19 hari bulan, kita akan membuat satu pilihan yang pandai dan cerdik. Tuan-tuan dan puan itu pertama, kali ini pilihan raya adalah mengenai kita. Dia bukan mengenai parti. Yang kedua, saya nak sebut hadirin sekalian, pilihan pilihan raya kali ini kita mesti hantar mesej yang jelas kita hantar mesej jelas untuk tolak perasuah. Kenapa kita perlu tolak perasuah? Nanti saya bagi contoh. Hadirin sekalian, rasuah itu adalah satu barah negara kita. Satu barah penyakit kronik yang akan menjejas memudaratkan prestasi negara kita. Saya bagi contoh. Tadi kawan-kawan kita sebut kenapa Barisan Nasional dan apa tu uh, Perikatan Nasional nak pilih sekarang untuk pilihan raya, untuk adakan pilihan raya. Kenapa? Tak tak tak, ada sebab yang lain. Dia cuma ada satu sebab. Sebab Presiden AMNO itu dia nak selamatkan diri daripada kes mahkamah. Sebab kes mahkamah dia akan jalan dalam bulan November ini pada mulanya. Sekarang sebab pilihan raya tunda Hadirin sekalian Sebab nafsu seraka seorang dua pemimpin Mereka yang atas sana Kita terpaksa menangguh risiko Kita terpaksa menangguh risiko Mungkin hujan petil Mungkin banjir Tuan-tuan dan puan-puan Dengan keadaan macam ini Dia tidak pedulikan rakyat Sebab sebab dia takut Dia bimbang dengan kes rasuah dia Dan ini sebab saya kata Kita kena tolak perasuah yang kedua hadirin sekalian masih ingat tak bekas perdana menteri kita yang sudah dimasukkan ke penjara masih ingat tak bagaimana sebelum 2018 apabila kita utarakan isu kita bangkitkan isu 1MDB semua orang ramai orang tak percaya kebanyakan orang tak percaya dia kata ini fitnah politik ini cuma apa tu fitnah yang dimainkan dimain oleh uh, membangkang. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, selepas 2018, selepas pertukaran kerajaan, polis sudah bebas daripada cengkaman pemerintah. Polis pergi geledah rumah bekas Perdana Menteri kita. Masih ingat tak berapa beg dikeluarkan dari rumah dia? Tuan-tuan tak ingat? Saya ingat dengan jelas. 72 beg dikeluarkan daripada rumah dia antara 72 beg itu 35 beg penuh dengan cash penuh dengan wang tunai ada berapa wang tunai dalam tu nilai wang tunai dalam 35 beg itu adalah 114 juta ringgit 114 juta ringgit tuan-tuan dan puan-puan tambah campur semua yang lain 72 bag itu ada cash ada bag ada bag tangan ada jam tangan maha semua nilai lebih kurang 1 bilion berapa bajet negeri Perak untuk seluruh negara uh, untuk seluruh negeri Perak untuk semua rakyat negeri Perak untuk satu tahun bajet negeri Perak adalah 1 bilion ringgit dan kita dapat geledah harta dengan wang tunai sebanyak 1 bilion ringgit daripada rumah mantan Perdana Menteri. Apabila itu berlaku, baru kita buka mata kita. Baru kita percaya bahawa apa yang dibangkitkan sebelum Pilihan Raya 2018 itu adalah benar. Tuan-tuan dan puan-puan, bayangkan 1 bilion ringgit kita boleh tolong berapa banyak rakyat yang susah, keluarga yang susah. Tetapi satu bilion ringgit itu hanya dipunyai oleh seorang pemimpin barisan nasional. Dan itu sebabnya hadirin sekalian, saya nak kata, saya tak ada masalah dengan kawan-kawan dari AMNO, kawan-kawan dari PAS uh, dan lain-lain. Memang tak ada masalah. Yang masalah kita sekarang adalah kita nak pilih siapa jadi kerajaan. Adakah kita masih nak pilih orang yang rasuah macam itu? Yang ambil duit yang ambil duit, duit rakyat tu satu bilion ringgit yang boleh membiayai semua rakyat negeri Perak untuk satu tahun dia satu orang ambil. Tonton apa puan, puan? Bukan saja itu. Masih ingat dah satu skandal LCS kapal LCS. Dulu kita ada rasuah juga tapi ini rasuah lagi hebat. Dulu kita rasuah uh, skandal lah, skandal. Orang beli kapal terbang kita beli kapal terbang kapal jet. Orang bila kapal jet terbang macam helang. Kita bila kapal jet, enjin sudah hilang. Enjin hilang tak tak dapat terbang lah. Orang beli kapal selam, kita beli kapal selam. Orang punya kapal selam untuk serang. Kita punya kapal selam untuk tangkap kerang. Sebab tidak dapat menjelam. Ah, Itu dulu punya cerita. Kita punya rasuah, dia beli barang itu tapi enjin hilang ataupun dia tak dapat menyelam. Tidak berfungsi. Tapi benda itu ada. Kapal jet kita nampak cuma tak ada enjin. Kapal selam kita nampak cuma tak dapat menyelam. Tapi sekarang LCS. Kita patut beli enam kapal LCS. Untuk menjaga sempadan kita hadirin sekalian. Enam LCS bernilai sembilan bilion ringgit. Sembilan ribu juta ringgit. Kita sudah bayar 6 ribu juta ringgit Kita sudah bayar 6 bilion ringgit Tapi sampai hari ini Habuk pun tak ada Satu kapal pun tak ada Hadirin sekalian Itu sebabnya saya kata Rasuah tahap Rasuah hari ini ras, adalah rasuah tahap dewa. Dulu rasuah ada lagi benda kita boleh nampak. Sekarang rasuah tahap dewa. <tuk> bayar duit habuk pun tak ada. Itu sebabnya kita perlu tolak mereka. Bukan saja duit rakyat ini hanya digunakan untuk memperkayakan seorang dua pemimpin. Tetapi dia akan menjejaskan prestasi negara kita. Macam LCS. Kita bayar tak dapat kapal. Maksudnya kita menggadaikan keselamatan perairan negara kita. Bagaimana? Bagaimana Navy kita boleh menjaga keselamatan kita? Kalau tak ada kapal itu, kita sudah bayar tapi tak ada kapal. Saya bagi satu lagi contoh tuan-tuan dan puan-puan. Jalan kita pergi ke Tanjung Malim. Jalan besar. Sudah dua tahun lampu jalan tak nyala. Yalah. Orang tanya apa kena mengena dengan rasuah. Ada saudara-saudari sekalian. Jalan itu saya sudah buat banyak banyak kali aduan. Itu dibawa JKA. Sebab itu jalan persekutuan. Saya tanya kenapa belum buat lagi. Dia kata nak repay perlu 800 ribu Lebih kurang macam tu Sekarang tak ada peruntukan Kalau Najib biar rumah Satu bilion itu digunakan untuk memperbaiki jalan, lampu jalan Ia rasa kita boleh dapat tak? Kita dapat memperbaiki jalan lampu jalan tak? Tuan-tuan dan puan-puan pastinya dapat itu sebabnya saya kata, kalau kita tak ada rasuah, Prestasi perjalanan negara kita memang cemerlang. Tapi malangnya kita sekarang ada rasuah dan rasuah itu bukan duit sikit. Semua main bilion-bilion. Hari ini tak ada orang kata juta lah. Semua bilion, ribu juta. Dan itu sebabnya hadirin sekalian. Poin kedua saya, pilihan raya kali ini kita kena tolak perasuah. Poin ketiga saya, pilihan raya kali ini kita kena pilih orang yang pandai menguruskan ekonomi. Kita sudah tengok, kita sudah saksikan dengan mata sendiri. Kerajaan sekarang, kerajaan yang baru lepas, dia tidak pandai jaga ekonomi. Kalau dia pandai jaga ekonomi, kita tak ada masalah ekonomi lah. Hari-hari saya datang, saya pergi ke ceramah. Sebelum ke ceramah, saya akan buka Google, saya buka internet, saya cek berapa nilai mata wang. 1 USD dengan ringgit. Hadirin sekalian, hari ini 1 US dollar kita perlu beli dengan 4.75. Dulu tak lama tak tak lama dulu 4.2 4.3. Sekarang 4.75. Hadirin sekalian, mungkin orang tanya apa kena mengena dengan kita? Apa kena mengena dengan peneroka feoda? Hadirin sekalian, jangan ingat kita tak beli. Beg bek tangan maha jam tangan maha kita tidak akan uh, kita tidak ada apa-apa masalah walaupun nilai mata wang menyusut. Tuan-tuan dan puan-puan saya nak bagi tahu, tadi uh, ada penceramah sudah pun bagi tahu. Kita banyak benda, banyak makanan kita import. Bagi contoh beras. Tahap sara diri baru 70%. Maksudnya 30% beras kita kena beli dari luar negara. Walaupun dulu dengan sekarang kita beli dengan harga yang sama Tapi sebab dia trade perniagaan antara bangsa Perdagangan antara bangsa Dia kena bayar dengan USD Dulu harga yang sama Tetapi sekarang kita beli dengan harga yang sama Sekarang sebab nilai mata wang kita menyusut Kita terpaksa bayar dengan lebih mahal Itu beras Sayur-sayuran kita kena import 48% daging kita kena import 70%. Hadirin sekalian, yang paling-paling penting, kita import banyak ubat dari negara lain. Dengan nilai mata wang sekarang, yakinlah tuan-tuan dan puan-puan, 2-3 bulan akan datang, kita akan menghadapi satu inflasi yang sangat-sangat serius. Dan itu adalah Salah satu faktor kenapa mereka nak bubar parlimen dan adakan pilihan raya sekarang. Sebab dia tahu kalau dia buat tahun depan, 2-3 bulan lepas ini, ekonomi akan jatuh dengan, dia jatuh merudum. Dia bukan jatuh saja, jatuh merudum. Dan itu sebabnya mereka tak berani nak adakan pilihan raya selepas tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya minta hadirin sekalian, kita kena pilih dengan cerdik kali ini dan uh, saya saya haraplah kita dapat tengok kita berpemimpin ada track record yang baik ...Dato' Sri Anwar Ibrahim pernah menjadi menteri kewangan terbaik di Asia dan terbukti terbukti kita boleh menguruskan ekonomi dengan baik tak ada rasuah tak ada tak ada rasuah tak ada penyelewengan kuasa Hadirin sekalian, saya minta saya rayu kepada semua berilah satu peluang kepada kita. Pak kata harapan uh, di sini kita bagi uh, dun, kita beri sokongan padu kepada saudara uh, syahid, ustaz syahid, orang anak tempatan, anak muda dia dari berasal dari bersawat dua, kawin orang bersawat empat. So, anak tempatan seorang agamawan, tuan-tuan dan puan-puan, haraplah boleh bagi uh, sokongan kepada uh, saudara Syahid calon nombor empat Pakatan Harapan. Dan saya juga nak menyeru kepada tuan-tuan, merayu kepada tuan-tuan, beri satu peluang kepada calon parlimen juga iaitu saya Chang Likang. Saya nombor 3. Boleh tak kita beri sokongan padu kepada calon Pakatan Harapan? Boleh atau tidak? Hadirin sekalian, kalau semua tak ingat tak apa, cuma ingat pantun dua kerat, pok amai-amai padi tepi jabatan. Jom ramai-ramai kita sokong pakatan. Sekian terima kasih.